Hai, Assalamualaikum. Saya Siti Khadijah Abbas atau lebih dikenali sebagai KD. Merupakan seorang perunding keuangan di Masterclass Legacy iaitu naungan daripada Prudential BSM Takaful. Okey. Saya sudah menceburkan diri dalam bidang takaful ni selama hampir 8 tahun iaitu sejak daripada 2011 lagi. Okey. Dan sebelum itu saya ketika saya belajar, saya belajar di Universiti Sains Malaysia dalam kos Sains Komputer dan saya pernah bekerja sebagai seorang jurutera perisian komputer atau lebih dikenali sebagai programmer dalam lebih kurang 9 bulan sahaja. Tapi kenapa saya menceburkan diri saya dalam bidang takaful? Daripada IT kepada takaful. Satu benda yang saya dapat adalah apabila kita buat kerjaya atau kita bekerja, kita kena bekerja dengan bidang yang kita seronok, kita happy dan kita rasa benda tu kena dengan jiwa kita. So bidang IT bukan kena dengan jiwa saya. Saya rasa saya tak happy, saya kerja daripada pagi sampai lewat malam setiap hari tanpa ada life yang seronok lah. Dan kerjaya di bidang takaful ini memang menyeronokkan kerana hari-hari saya akan berjumpa dengan orang yang berbeza. Dan yang paling penting kenapa saya berada dalam bidang takaful ini adalah masa di awal pembabitan saya, masa tu dalam berapa bulan masa saya jadi perunding keuangan ni, saya ada jumpa dengan seorang prospek ni iaitu dia adalah seorang businessman. Dia menjual kuih muih dengan isterinya dan dia akan dihantar kepada petrol station lah, macam dekat Shell, Petronas. Dan saya convincekan dia untuk ambil takaful sebab saya kata itu penting sebab you adalah seorang businessman. Dan akhirnya dia bersetujulah dan dia mencarum untuk dirinya sebanyak RM200 untuk diri dia seorang, tapi adalah dengan family yang lain. Nak dijadikan cerita, lepas sebulan selepas dia mencarum, dia mengalami kemalangan jalan raya. Dan masa tu saya sangat terkejut sebab wife dia telefon saya dalam keadaan menangis, cakap, Siti tolong akak tak tahu nak buat apa ni, husband akak ni tengah terlantar dekat jalan raya, baru lepas aksiden kena langgar dengan lori, tak tahu nak buat apa. Jadi masa tu saya dapat rasakan, ya Allah, besarnya tanggungjawab saya waktu tu. Saya perlu make sure klien saya dapat informasi yang betul, perlu ikut prosedur yang betul. Dan saya bantu dia. Saya kata, okey kak, telefon ambulans sekarang. Beritahu kat mana lokasi dan akan hantar dekat mana. So akak ada insurance, akak ada medical card, pergi hantar dekat hospital Tawakal terus. So dia ikut apa yang saya sarankan lah. Dan kalau anda nak tahu, masa tu dia baru mencaram 200 sebulan. Dan lepas sebulan dia kena langgar dengan lori. Accident. Masa dia nak hantar kuih tu. Dan kos dia adalah lebih kurang dalam RM14,000 dan Prudential telah membayar segala kos rawatan dia tu. Dan ketika itu saya rasa, ya Allah, Alhamdulillah, saya telah membantu seorang klien saya. Masa tu awal lagi dia adalah orang klien pertama yang telah claim dengan saya masa tu. Dan sejak daripada tu hubungan saya dengan klien saya ni memang makin lagi akrab lah, walaupun dia adalah seorang yang stranger yang saya tak tahu, saya jumpa dekat tepi jalan. Jadi untuk anda yang di luar sana yang masih tercari-cari atau nak tahu lebih lanjut berkenaan dengan plan takaful, kita ada medical card, kita ada hibah, kita ada penggantian gaji, kita ada bermacam-macam lagi, ataupun MLTT untuk kalau yang beli rumah. Anda boleh tahu lebih lanjut, anda boleh kontak saya, Siti Khadijah Abbas, atau anda boleh klik dekat satu button link quotation. Anda hanya masukkan butiran-butiran yang saya perlukan kat dalam tu, anda hantarkan butiran tu kepada saya. Nanti saya akan terima email dan saya akan hubungi anda untuk kita buatkan satu quotation yang lebih bagus lah, yang sesuai untuk keperluan anda. Ataupun anda boleh terus WhatsApp atau call saya di nombor di bawah ni, yang tertera di bawah ni, iaitu 013-485-4009. Ingat, Siti Khadijah Abbas atau KD.